Dalam video ni, kami akan tunjukkan cara sebenar untuk anda buat jualan RM2,000 sebulan. Eh, abang. Bukan RM2,000 sebulan. RM2,000 sehari. Oh, silap. RM2,000 sehari dengan cepat dan kos yang murah. Saya Amin Kamarudin. Saya Zila. Kami ialah founder Business Ultimate. Kami melatih peniaga-peniaga untuk buat income yang lumayan daripada rumah. Strategi yang kami guna sejak 2013 lagi berkesan sampai sekarang walaupun ekonomi gawat. Kami berjaya naikkan sale dari kosong sampai 2,000 sehari. Dah ramai ejen kami yang guna teknik ini. Antaranya Nur Amizah Aziz, beliau berjaya menjana jualan puluhan ribu ringgit sebulan. Kami akan terangkan step by step macam mana nak buat jualan sebanyak itu sehari. Teruskan menonton. Kami dah berniaga sejak 2010. Tudung, baju, kek, jamu, biskut, vendor butik, semua kami dah buat. Sepanjang kami berniaga, kami dah cuba macam-macam cara. Kami join seminar pemasaran online. Tapi income kami ratus-ratus je, mampu bertahan sahaja. Customer baru ada. Tapi customer lama semua hilang. Dalam kes kami dulu, bila ada 20 pelanggan, hanya 2 orang je yang repeat order. Tapi sekarang, 80% dari jualan kami datang daripada customer yang repeat order. Best kan? Terima kasih kepada teknik PCP. Dengan teknik inilah ataupun strategi inilah kami berjaya buat jualan harian beribu-ribu ringgit. Jadi yang pertama, untuk anda ada jualan harian yang banyak, anda perlukan produk yang berkualiti. Sebab anda perlukan customer baru dan anda juga perlukan customer yang lama yang datang repeat order. Anda mungkin boleh pilih apa-apa produk pun. Tetapi kalau produk tu tak berkualiti, customer tak rasa kesan, mereka hanya akan beli sekali sahaja. Jadi bagaimana untuk anda pilih produk yang berkualiti? Ada 3 cara untuk anda pilih. Pertama, anda kena tengok kos pelaburan yang dilaburkan oleh syarikat itu untuk hasilkan produk yang baik. Jadi kalau kos yang tinggi bermaksud produk yang mereka hasilkan ataupun komitmen mereka tinggi. Kedua, anda kena lihat siapa yang ada di belakang syarikat itu. Ada tak saintis, ada tak orang-orang yang memang berkaliber, berkredibiliti untuk hasilkan produk yang bagus. Ketiga, anda kena tengok legacy syarikat. Maksudnya sejarah. Berapa lama jenama itu sudah bertahan? Itu menunjukkan bila produk bagus, ada pelanggan dan mereka boleh bertahan dengan bisnes mereka bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Saya sediakan link di bahagian description tentang bagaimana secara detail untuk anda pilih produk berkualiti untuk bisnes. Kedua, C yang kedua iaitu consumable. Maksudnya produk yang customer makan setiap bulan. Bila produk habis, customer datang balik untuk repeat order. Jadi, senanglah untuk anda dapat 2,000 sale sehari. 1,000 daripada customer lama, 1,000 lagi daripada customer baru. Yang ketiga, P yang ketiga iaitu pemasaran yang desperate. Ramai yang mulakan bisnes dengan menggunakan social media yang mudah. Sebab semua orang ada Facebook, semua orang ada Instagram kan. Tapi kami fikir cara yang lebih baik, iaitu kami gunakan platform carian yang pertama dan yang kedua terbesar di dunia ataupun di Malaysia, iaitu Google dan YouTube. Sebab kat sini orang-orang yang serius nak mencari penyelesaian masalah yang mereka ada, mereka akan cari di Google dan YouTube. Jadi kami amalkan, kami memang tingkatkan kualiti pemasaran kami di Google dan YouTube. Sebab biasa-biasanya yang datang itu memang dah ready duit nak bayar, just nak tahu nombor account sahaja. Jadi untuk pemasaran di Google dan YouTube, mungkin ada baru, tapi anda boleh tengok di bahagian description video kami di bawah bagaimana cara-cara untuk anda mulakan pemasaran YouTube dan Google dengan betul. Jadi objektif strategi PCP ni untuk anda dapat ramai customer baru dan juga ramai customer yang setia. Mudahlah untuk anda dapat jualan 2,000 sehari. Itu sahaja tentang strategi PCP. Tapi kami ada bonus untuk anda.
walaupun produk berkualiti, strategi pemasaran jenis desperate, anda pun perlu ada teknik close sale yang betul. Sebab customer datang, anda kena close sales. Eh, jadi, Puan Zila akan kongsikan teknik close sale yang simple. Saya akan share strategi pukau sale untuk anda. Kita panggil teknik ini ialah BPL. B yang pertama ialah beri perhatian. Kita berkomunikasi dengan manusia, kita kena dengar masalah dia. Lepas kita dah dengar masalah dia, ialah yang kedua itu P. P yang seterusnya ialah penyelesaian masalah. Kita dah tahu masalah customer, tugas kita ialah selesaikan masalah customer. Okay, yang seterusnya ialah L. L ialah layanan. Nak customer suka kita kan? Nak diorang beli? So, layanan mesti tip-top. Jadi saya harap teknik ini membantu anda. Jadi jika nak tahu lebih detail pasal teknik pukau sale, anda boleh klik link di bawah di bahagian description. Jadi itu sahaja. Jika anda dapat apa-apa manfaat daripada video ini, saya harapkan anda untuk tinggalkan komen dan subscribe channel YouTube kami. Untuk anda yang masih belum ada bisnes, yang masih belum ada produk, feel free untuk contact kami, yang mana kami sediakan package bisnes lengkap daripada produk, teknik pemasaran, group support, motivasi dan sebagainya yang anda perlu untuk berjaya. Sekian sahaja daripada kami. Bye-bye.